Guru pembuka pintu kehidupan bagi murid-murid melangkah ke hadapan. Di sini, kami memupuk minda inovatif dengan nilai STEM yang menjadi kelaziman dalam menyelesaikan masalah. SK Putrajaya Pisin 11.1 ini telah dibuka secara rasmi pada 16 April 2003 dan sekolah ini merupakan sekolah yang keempat ditubuhkan di Putrajaya dan dikenali pada awalnya SK Putrajaya 4. Pada tahun 2007, nama sekolah ini telah ditukarkan kepada SK Putrajaya Pisin 11.1. Visi kami adalah pendidikan berkualiti insan terdidik di mana impian kami untuk menjadikan murid-murid sebagai insan yang bukan sahaja boleh berbakti kepada diri sendiri tetapi berjasa kepada agama, bangsa dan negara. Misi yang jelas menjadi pegangan kepada kami iaitu melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Di SK Putrajaya PC 11.1, kemajadian murid tidak hanya dinilai berdasarkan pencapaian akademik sahaja. Bahkan, ia dilihat melalui hasil keberkesanan proses persekolahan secara holistik. SK Putrajaya PC 11.1 telah mengadakan pelbagai jaringan hubungan kerjasama dengan sekolah lain di dalam dan di luar negara. Sebagai contoh, SK Putrajaya Pisin 11.1 mempunyai jaringan yang erat dengan Changkat Primary School Singapura serta sekolah-sekolah lain di Malaysia. Selain itu, SK Putrajaya Pisin 11.1 mempunyai jalinan hubungan kerjasama dengan pelbagai organisasi seperti agensi kerajaan, agensi bukan kerajaan, IPTA, IPTS, badan korporat, badan berkanun, NGO di dalam maupun di luar negara. Penerapan konsep sekolahku sejahtera bakal melahirkan generasi yang berdaya saing di peringkat dunia. Konsep sekolahku sejahtera dirangka teraskan prinsip dan hasrat bagi mewujudkan suasana sekolah yang selamat, yang aman, selesa, menggembirakan, membina dan inklusif ke arah mencapai kesejahteraan masyarakat. 14 elemen berteraskan nilai murni diterapkan secara semula jadi di dalam kehidupan harian warga sekolah, khususnya murid. Di SKPP 11.1, kami beraspirasi memastikan mempunyai persekitaran pembelajaran yang menyeronokkan agar setiap murid mencapai potensi sepenuhnya. Oleh itu, setiap pentadbir mempunyai kepimpinan yang berkualiti dan berwawasan. Dengan ini, lahirlah guru yang berkompeten dan beraspirasi tinggi serta komuniti yang memberikan komitmen padu. Antara program yang telah dianjurkan oleh pihak sekolah dengan kerjasama PIBG yang melibatkan komuniti ialah program Gotong Royong Perdana yang lazimnya diadakan pada setiap tahun. Pada tahun ini, program tersebut telah diadakan beberapa bulan lepas yang telah dijayakan dengan penglibatan dan sumbangan banyak pihak antaranya guru-guru, ibu bapa, murid-murid, ahli kejiranan rukun tetangga, ahli majlis perwakilan penduduk, Perbadanan Putrajaya sebagai pihak berkuasa tempatan, agensi kerajaan seperti bomba dan polis, pihak swasta seperti Alam Flora serta pejabat ahli parlimen Putrajaya. Majlis turut diserikan dengan kehadiran Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan yang turun padang menyaksikan aktiviti gotong royong serta beramah mesra dengan para hadirin. Dengan perancangan dan tindakan yang jitu, maka terhasillah pencapaian-pencapaian dalam kurikulum, kokurikulum serta hal ehwal murid. Sekolah berjaya, hebatkan Putrajaya, memperkasa Malaysia di mata dunia.